Okey, dia bawa motor MVP Morbidelli. Bila aku tengok motor ni, aku teringat motor Ducati Monster pun ada sikit-sikit. Okey. Dan aku tengok akustik motor ni, dia ada nampak ni. Single arm, okey. Wow. Itu yang paling tertarik sekali dengan motor ni. So, tengok kat sini dia punya model dia N252. Hai, kena ambil B-full ni. Kena ambil B-full ni. Tak boleh ni, tak lepas ni Malaysia ni. Kena tukar dulu 50. Tak apa, tukar stiker je. Ini sama. Monster ke? Ada. Ya kan? Single arm, kepala. MB Agusta. MB Agusta, yes. So, daripada depan motor ni, design dia macam ni. Dia ada lubang udara kat sini. MB ada function kot, lubang udara ni. Sebab nampak dia menuju ke arah engine lah. Okay, USD4. Lepas tu, kepala ni memang ala-ala motor yang Itali tu lah. Lagipun MVP ni memang Itali pun. So dia ambil ala-ala sikit motor yang satu lagi tu. Okay. So daripada atas, seat dia matte, yang bukan jenis yang licin. Tank besi. Dan meter dia ala-ala klasik lah. Itu je aku kurang gemar sikit. Motor dah cantik, tiba-tiba meter bulat, aku rasa kurang sikit. Tapi tengok lah macam mana. Okay. Tapi ini motor 250cc lah, dia katakan naked 250cc lah. 250cc tapi single arm. Budak-budak 250 pun mesti tengok motor ni, oi. Geram masa nak curi single arm tu. Budak-budak RZ, budak-budak 25, rasa nak curi single arm dia. Apa horsepower motor ni, apa displacement motor ni, apa feature motor ni, kita tak bagi tahu kita. Dia just bagi hint je kat kita, maybe motor akan keluar kat Malaysia. InsyaAllah. Okay, motor ni sebenarnya dia 249cc. Dan dia memang ada V-twin silinder. Kalau tengok tadi memang ada V-twin, dia punya silinder ada V-twin. Dan horsepower dia 19kW. Dia punya torque dalam 25Nm of torque lah. Dan yang ni single overhead cam. Sosh, bukan double overhead cam. Okay, single overhead cam. Lepas tu pula, berdasarkan dia atas dekat sini ada slipper clutch, upside down fork, tayar 120 depan, 120 belakang, 120 dan 150 di belakang. Dan dia ada ABS dan paling obvious sekali dia punya single arm lah. Okay. Okay, motor ni kategori prototype dia kata, tapi tak tahu lah. Aku nampak macam dah final lah design dia. Tapi apa tu dekat sini, dia ada prototype.